Let's go. Masih boleh suruh dah dah dia. Kita nak kena YouTube untuk ni bat. Simpan dengan apa? Sum ready yang semai cuma. Tengok ni, duit to tak bat. Semai, bui membang teh. Cepat, cepat tengok. But just about Chinese one. Ăn mua. Ăn chi tay ăn. Cũng đơn mọt, cũng là thọt. Ôi, chết à bà, chết này. บ้านฉันอาซัดท้ายใช่ท้ายท้อไทยเจ็ดเหรอจ๋อยจ๋อยหายจ๋อยหายตั้งปีแล้วเด็กจริงอ่ะจีละการพองเฮอพ่อI'm gonna take it.
Bye. Bye.